Pemberian vaksin COVID-19 untuk kanak-kanak melalui program imunisasi COVID-19 kanak-kanak PIC Kids bakal bermula 3 Februari ini di Lembah Klang. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali memaklumkan dianggarkan 4 juta kanak-kanak layak menerima vaksin Pfizer. Penghantaran pertama vaksin itu akan tiba dari Belgium esok. Sebagai permulaan, pemberian vaksin Pfizer akan dilaksanakan di Lembah Klang melalui hospital-hospital bagi kanak-kanak yang mempunyai masalah perubatan, manakala pemberian vaksin bagi kanak-kanak yang tiada masalah perubatan akan diberi di pusat pemberian vaksin integrasi. Seterusnya, ini akan diperluaskan ke sekolah dengan kerjasama Kementerian Pendidikan Malaysia. Dan kaedah pemberian lain yang telah dikenal pasti adalah PPV offsite, klinik swasta, klinik kesihatan dan program jangkau luar atau outreach. Sehingga kini 484,639 kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun telah mendaftar di aplikasi MySejahtera bagi mendapatkan vaksin COVID-19. Melalui kaedah itu, ibu bapa atau penjaga boleh memilih lokasi serta masa vaksinasi yang sesuai untuk anak masing-masing. Ibu bapa atau penjaga kepada kanak-kanak terlibat yang tinggal di Lembah Klang turut dipelawa untuk membuat tempahan janji terbaik. Pelaksanaan sistem janji temu akan diperluas ke negeri lain dalam tempoh terdekat.